ini si Oyeng. Panglima Oyeng. Ni Black Panther. Oi, lari. Okay guys, hari ni kita nak jumpa dengan saudara mara si Sally. Sally Ong. Ni ramai ni. Ni Black Panther. Oyeng. Miau, miau. Oh, ramai lagi kat belakang ni. Jom kita berkenalan dengan Black Panther dulu. Alamak, Black Panther malu-malu kucing lah pula. Miau. Oh, ini makcik Sally ni. Siapa nama? Tijah. Oh, Tijah. Oh, lari mah. Dia takutlah. Oh, ini. Ini White. Ini Marshall Gun. Alamak, lari juga. Semua larilah. Wah, ini apa ni? Ini Miss Lulu. Uyo, how are you? Fine. Uyo, cantiknya dia. Miss Lulu ke ni? Meow. Meow. Oh, siapa ni? Ni siapa nama? Wakanda. Miss Wakanda. Hai. Meow. Meow. Siapa nama? Oh, ada lagi seekor tu kat atas tu. Siapa nama? Meow, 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 meow. Eh, ada lagi. 4 ekor ada. Oh. Cumanya cabi-cabi. Meow. Meow. Comelnya dia. Macam Black Panther. Ha. Hello, siapa nama? Miss Lulu ke? Ni bukan Lulu ni. Lily. Meow, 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 meow. Siapa nama? Ni siapa nama? Ha, takut sangat dia ni. Ui, garangnya muka dia. Kita zoom sikit. Ooh, tu dia. Ni siapa ni? Ini dah macam pelakon filem tu. Siapa nama tu? Yang Alice in Wonderland tu. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. What's your name? Besarnya dia. Okay, bye-bye. Bye-bye. Ni, ada lagi ni. Ramai ni. Apalah, kita berhenti kat sini dulu lah. Kita jumpa saudara mara lain pula. Okay, bye-bye. Titi-titu. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.